Mami cakap 1, 2, 3, action dah. Saya jadi garang. 1, 2, 3. Action. Hey, itu jadi rimau aku jadi garang. Macam mana jadi garang? Hey, you. You buat apa ni? I suruh you buat kerja. Cepat. Hey, you. I buat kerja. You apa ni? Cakap pinggang lah sikit marah. Pinggang dah. Ni, macam ni. Nek. Cakap pinggang macam mana? Nek. Budak ni. Cakap. Eh, marah tak boleh gelak. Serius. Eh, you ni, I bayar gaji you. You buat apa? Tidur kat ofis ni? Eh, Aisyah nak berlakon tak? Tak boleh gelak. Cuba Aisyah. Oi. Sedih-sedih. Action. Aisyah. Mam. Ni tak bau. Pagi. Eh. Sedih lah. Alah, tak sedih pun. Nangis apa je tu? Nangis tak ada baby lah. Haa, cepat nangis betul-betul.